Nabi sebut apa? Satu saya buat contoh. Man salla arba'an ba'dal isya. Terlepas kita dengar hadis. Sesiapa yang solat 4 rakaat selepas isyak. Sesiapa yang solat sunat 4 rakaat selepas isyak. Ada tak solat sunat selepas isyak 4 rakaat? Ada. Selalu kita buat 2. Tahun lepas kita dah dengar, kita dah dengar satu hadis Nabi bahawasanya Rasulullah bukan sahaja buat 2 rakaat selepas isyak, bahkan sabit dengan hadis sahih diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari bahawa Nabi buat 4 rakaat selepas isyak. Nabi melakukan 4 rakaat solat sunat selepas isyak dan keadaan itu, solat itu disaksikan oleh ramai para sahabat, antaranya Sayyidatuna Ummul Mukminin Maimunah bintil Harith dan juga Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhumah. Tengok Nabi buat 4. Tahun lepas kita dah dengar hadis ini. Sudah dibacakan hadis ini. Sudah diceritakan kelebihannya. Man salla arba'an ba'dal isya. Siapa yang buat 4 rakaat selepas isya? La yafsilu bainahun nabi taslim. Tidak dipisahkan di antara 4 itu dengan salam. 4 rakaat, 1 salam. Direct. Tapi tak ada tahiyat. 4 rakaat, 1 salam. Direct. Tak ada tahiyat pertama. Tahiyat akhir sahaja. Sesiapa yang solat sunat selepas isyak 4 rakaat yang tidak dipisahkan di antaranya dengan taslim, udilna bimislihinna min lailatul qadri. Seolah-olah 4 itu didirikan pada malam Lailatul Qadar. Tuan-tuan, nak dapat malam Lailatul Qadar bulan Ramadan, senang ke susah? Susah. Nak dapat malam Lailatul Qadar bulan Ramadan, senang ke susah? Susah. Tiba-tiba ada satu hadis, ada satu hadis yang Nabi sebut kelebihan 4 rakaat selepas isyak yang bukan malam Ramadan tetapi pada malam bulan-bulan bukan Ramadan sepanjang 320 malam. Nabi kata siapa yang melihat dirinya diizinkan oleh Allah Jalla Jalaluh, tengok Allah izinlah, untuk mendirikan 4 rakaat selepas isyak, seolah-olah pahalanya 4 rakaat itu didirikan pada malam Lailatul Qadar. Siapa yang boleh buat dari putus lepas? Siapa yang Allah rahmat dan kasih dia? Siapa yang Allah inayah dan taufiq dia? Itu kena banyak minta dengan Allah, taufik daripada Allah, inayah daripada Allah. Bila Allah banyakkan inayah, Allah banyakkan taufik, Allah istiqamahkan kebaikan dan ibadat untuk kita daripada tahun lepas sampai tahun lepas.